Hari ini hari pertama kita tiba di Pulau Tioman, Pahang. Jadi view chalet kita ini di tepi laut. Hari ini kita bekerja sambil melancong. Ni rupa chalet kita. Ni COO kita. Okay, kita nak berjalan-jalan menikmati keindahan pulau. Ni kalau petang-petang nak snorkeling ke mandi petang karang lah. Petang karang kita nak mandi. Ni trip pertama di tahun penuh cabaran 2022. Kita menginap di 1108. Tekik. Ni kita berjalan. Pulau ni cantik, tapi kalau mari pulau ni memang duit makan mahal, semua mahal lah, semua mahal. Jadi kalau nak mari bercuti dia rasa tidak ada kemampuan lah. Tapi kalau sambil bekerja tu dan sambil melencong, ni motor kita sewa RM60. Modenas CTS. Kita dengar bunyi. Wow. Ketinggian Pulau Tioman di sebelah barat. Sebelah barat. Ni jalan untuk kita pergi belakang pulau, tapi kita tak mampu. Motor kita ni terlampau uzur, tak boleh nak pergi. Tak boleh nak redah. Jadi kita pusing-pusing tengok. Kita menuju ke bandar lah di pulau ni. Dia bandar paling besar lah di Tioman, iaitu bandar Tekik. Tekik ni banyak kedai runcing, makan, sekolah, utiliti apa semua kat sini lah. Bandar dia bandar Tekik. Ada bandar polis, ada dah macam-macam lagi dah. Ini hospital.
untuk menjauhi lah. Jauhi masyarakat. Ni kita kalau kita nak balik JT ni lah. Sekarang ni JT ni tutup sebab ada renovation. JT ni tempat kubur nelayan lah. Kubur nelayan. Ni bazar lah, bazar tempat makan. Ke mana kita? Kita nak makan nasi goreng. Nasi goreng seafood lah, kita bagi lauk bagi pula. Bagi nasi goreng seafood. Nasi goreng seafood. Kecil ni? Kalau besar mau nasi goreng seafood dengan air teh osuam. Kosong eh? Tak nak gula. Sentaknya ais krim. Kuih tiaw goreng. Ini ais krim dah habis makuk. Dengan kuih tiaw goreng. Ini nasi goreng seafood. Goreng seafood ni. Mari pun lah makan nasi goreng seafood lah. Seafood. Makan dulu. Makan dulu nasi goreng seafood. Kita baru siap makan tadi. Kita pusing-pusing Pulau Tioman. Kita pusing-pusing Pulau Tioman. Adalah perkampungan, perkampungan di Tioman, perkampungan orang tempatan. Oi, let's go, wei. Pakai kamera ni. Ya, langgam Rosal. Cakap pasal selam kan? Taman laut, taman laut tempat orang mandi-mandi. Taman laut. Kita nak pergi naik jambatan. Jambatan laut. Yo, guys, selesai. Kita berjalan-jalan. Tu ada jalan hiking. Hiking tapi kita tak agak weh letih. Oh, lepas makan nasi je. Oh, best mandi laut. Tadi dia makan. Dia makan mie. Mie goreng seafood. Nanti sekarang ni dia nak bakar kalori ni bersungguh-sungguh. Walaupun seketul macam tu. Daripada beberapa tahun lepas pun tetap seketul macam tu. Diet bukan main diet, skipping bukan main skipping, tapi tetap seketul. Tak apalah, kita melayan lah dia. Seketul-seketul lah. Jarang-jarang boleh lah duduk gini. Cantik dia main sebenarnya.
Aduh. Jangan lupa like, komen, support. Nak jadi YouTuber ni. Buat kenangan. Ni sepatutnya air sampai sini air ni. Tapi waktu sekarang ni waktu air surut. Air surut. Jadi itulah. Air surut adalah air kat sini. Jadi kita pun nak mandi, kita tunggu air pasang dulu sebelum kita mandi. Oh, kat sini pun ada cycling. Tak tahu dia nak pergi mana. Seketul. Ada orang scuba, belajar scuba. Baru sampai dekat Berjaya Resort. Tapi tak boleh masuk dekat. Tapi pusing-pusing masuk, tak boleh masuk. Masuk ni masuk bang. Kaya masa kita nak mandi laut, air surut. Tu nampak tu. Tu ibu. Ibu dugong. Eh, bapak dugong. Ah, dia seorang-seorang mandi. Oh, menyelam. Oh, senang hatinya dia seketul. Jadi video setakat hari ni lah. Esok dah tak balik dah. Jadi kita sewa chalet kat sini. Chalet kita berhadapan dengan pantai. Berhadapan dengan pantai. Harga dia RM188. Saya tak silap. RM188. Jadi terima kasih. Ini buat kenangan untuk tahun mendatang. Peace. Jangan lupa komen, like, share.